بسم الله الرحمن الرحيم. Baca cong. بسم الله الرحمن الرحيم. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Alif dan natona. Alif dan kotona. Ba, salah cong. Balik boleh nak. Alif dan natona. Alif ke kotona. Aduh, dah apa bendera. Sakala nak. Alif dan natona. Alif ke kotona. Bagaimana pengel kau pengen, cong? Alif ke kau pengen. Ada, salbot, salbot. Ustaz Tolongi, Ustaz Tejan Korot, Abad Tomuni, Mengeska Madrasah Anak.